Hai, assalamualaikum, saya Aki Zulkifli, Gaming. So, untuk video kita kali ni kita nak main game Roblox, bukan Plop-plop lagi. So, kita main apa je? Main je lah mana yang ada, okey? So, sama-sama kita tengok, let's go. Okey, inilah profil kita, Aki Zulkifli Gaming 1. Untuk video kita kali ini, Aki nak main game Taro-pom-pom-pom Escape the Laundromat. Laundry. Ini dia basuh baju lah, ya. So, biasa orang pergi basuh baju kan. So, kali ini kita kena keluar daripada tempat mesin basuh ini. Jomlah kita main sama-sama. Let's go. Okey, so sekarang ini kita di tempat pakaian, ya. Oh, jadi kita kena melompat di stokin, di baju, seluas pender, semua ada. Dia kata, awak takkan dapat keluar daripada sini. Eleh, jangan haraplah sebab Akil ni memang hebat. Kan dah kena ambil gambar sama-sama. Jom masuk mesin basuh. Eh, tak boleh lah. Oh, kita kena bayar lah kan? Kita sepatutnya kena bayar. Okey, okey. Jom. Eh. Nak keluar ke mana ni? Oh, sini rupanya. Ada tempat rahsia. Nasib baik makcik ni tunjuk kat Akil. Okey, jom. Empat, tiga. Allahu Akbar. Oh, Allah, terkena air. Air basuh pinggan. Air mesin basuh. Astagfirullahalazim. Ui, telanggar macam tu terus hancur, ya. Ui, begitu rupanya. Ha? Oh, lemak. Sikit lagi nak terkena. Okey. Nampaknya dia sudah pecah. Kesian dia. Kesian juga Akil. Weh, susahnya. Akil rasa Obi ni macam susah je untuk semua orang main. Kan? Sebab kalau senang, senanglah. Masalahnya ni susah sangat ni. Okay, bagi benda tu lepas dulu. Bagi airnya tutup dulu. Lepas tu baru kita lompat cepat-cepat. Okay, Alhamdulillah. Okay, boleh. Allahu Akbar. Terlanggar sikit pun tak boleh. Aduh. Kenapa game ni macam ni? Owner game ni sengaja nak bagi kita kalah ke? Aki terlanggar sikit. Betul. Itu pun tak boleh. Nak pergi ke sana weh. Oh, ni dia patah balik nak selamatkan Akil ke? Okay, jom. Okay. Boleh. Alright, Alhamdulillah. Jom masuk dalam ni. Alright. Oh, checkpoint. Yeay, checkpoint. Ui, tempat dia memang susah. Oh, Obi kau susah. Betul susah. Weh, ini first time lah Aki main Obi kejap-kejap jatuh, kejap-kejap kalah. Patutlah ramai bagi rating teruk dekat game Obi ni, ya. Sebab Obi dia sangat susah. Mesin basuh punya pasal kan. Okay. Apa? Abang Askar tu pun pecah. Ini kan Akil. Akil lagi lah cepat pecah. Tengkurak. Okey. Akil lepas. Yeay. Akil lepas. Tak apa. Akil akan cuba habiskan juga game ni. Okey. Jom. Walaupun susah, jangan risau. Abang Akil akan main sampai habis supaya adik-adik semua boleh tengok Abang Akil main. Ya. Lagi sikit nak jatuh tadi. Ting. Oh. Ni apa benda ni? Oh, ni senang je. Lompat kiri kanan, kiri kanan. Okay, ni mesin basuh. Setiap tempat ada mesin basuh. Mana orang jahatnya? Oh, dia kata avoid the soap. Oh, ada tembak-tembak. Tembak-tembak sabun. Sabun dia warna purple. Sabun ni, cuba tembak. Tembak saya. Tembaklah saya sabun. Tembaklah saya. Allahu Akbar. Oh, sakit betul. Kena tembak. Macam tu dia tembak, ya. Okay, jangan tembak saya. Okay, naik atas. Disebabkan situ tak boleh lalu kan. Ada laser tadi. Okay, lepas lagi. Oh ni. Allah mak, dia terjatuh. Okay, kalau terus salah, kanan lah, kanan. Kanan. Lepas tu kiri. Oh, salah. Okay, kanan. Aik. Kiri lah kan. Okay, sini kanan. Kiri. Oh, dia lalu kiri. Astaghfirullahalazim. Kenapa eh? Macam mana perempuan tu boleh lepas? Okay, lepas tu kiri kan? Okay, betul-betul. Dah, jom. Nampak je ada pakaian yang busuk weh dekat sini. Masih belum basuh dekat Dobby ni. Busuknya. Korang dah basuh baju ke belum? Oh, lupa mak korang yang basuhkan. Okay.
Yang penting, lepas dah basuh, tolong mak lipat baju. Jangan malas dekat rumah tu. Tengok YouTube je. Okay. Ui, ada duit. Oh, duit siling. Kan kita... apa? Main pula nak basuh baju dekat Dobi. Kan kena guna duit siling. Tukar dia punya coin. Ada yang kena tukar coin. Ada yang kena bagi duit kertas. Macam tu lah. Lemak dekat atas kan ni. Kita masuk dalam mesin basuh weh. Wow. Dia kata hello to my Robo Washer 3000. Nampaknya Aki dia makan mesin basuh. Mesin basuh je begini je. Ambil gambar lah macam biasa. Jom. Wow. Okay. So sekarang apa yang harus kita lakukan? Dia kata looks like we have been eaten by a washing machine. Kita kena telan dengan washing machine. Macam tu. Okay. Aki ingat lagi ada kat TV. Aki tengok. Lepas tu dia kata cuba cakap bahasa Jepun. Okay boleh, saya cakap bahasa Jepun. Washing machine. Okay, yang Aki lompat-lompat ni apa benda? Benang ke? Benang baju ke apa? Jangan terlanggar. Jangan jatuh. Okay, dia kata finally ada jalan keluar. Jom. Jatuh. Dia letak sabun ke belum baju tu? Okay. Sekarang ni kita nak buat apa? Kita dah keluar daripada sini. Okay, ni ada air. Mesin basuhnya sudah rosak ya. Allahuakbar. Aki terlanggar mesin basuh pun tak boleh. Kita tak boleh langgar mesin basuh. Kita lompat je daripada air dia ya. Mesin basuh rosak pula. Dah satu kerja susah nak basuh baju. Okay. Ni mesin basuh dia dah terendam dalam air. Astaghfirullahalazim. Kenapa sampai macam tu sekali ya? Okay, jom kita naik atas sini. Mari kita lompat. Okay, cepat dah keluar daripada sini. Saya sudah penat ya. Okay, kita tengok kita dah level apa? Dah 18. Mari kita keluar daripada sini cepat. Okay. Okay. So, kita nak belok mana? Kanan? Biasanya tadi kiri kan? Betul. Kiri? Tengah? Salah. Kita jatuh . Astagfirullahaladzim. Besar tempat dia. Okay. Tadi dah betul kiri. Lepas tu kanan kot. Astagfirullahaladzim. Malangnya Akil. Kita kena kiri. Lepas tu kiri lagi. Kalau semua tak boleh? Macam mana tu? Okay boleh. Kiri. Dia pun pecah. Okay, kiri rupanya. Semua belah kiri. Okay, checkpoint kita. Sekarang kita dekat jalan raya. Jalan rayanya kenapa begini? Macam mana boleh rosak jalan raya? Iron Man rosakkan ke apa? Ke Kapten Amerika ke? Dah habis dah. Okay. Dia kata nampaknya kita dah berjaya. Ini betul senang sangat game ni. Okay, warna biru. Biru path. Okay, jom. Boleh tu tak? Ada kuasa tak? Dia macam tak ada kuasa pun. Hello? Kenapa saya tak ada kuasa ni? Saya tak boleh lompat-lompat ni. Kenapa? Alah. Obi dia tak best lah bagi Akil. Macam biasa je. Baik Akil terkejut je sampai bila-bila. Habis dah. Dah habis dah. Tapi game ni Akil rasa sangat sekejap dan susah. Walaupun dia sekejap tapi susah lah. Tak best pun biasanya. Korang tengok je lah Akil main. So, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.